Zan. Kerajaan Negeri Terengganu memperuntukkan RM150,000 bagi pembangunan tanaman jagung manis atau jagung manis Terengganu melibatkan kawasan tanaman seluas 39 hektar. Permintaan jagung manis dijangka meningkat menerusi projek itu sekaligus membolehkan lebih ramai petani termasuk belia mencuburi projek berkenaan. Pengerusi Jawatankuasa Pertanian Industri Asas Tani, Perusahaan Perladanan dan Komoditi Negeri, Datuk Muhammad Pehemi Yusof berkata, projek yang melibatkan 81 petani itu dijangka mampu mengeluarkan jagung jenis baru itu sehingga 1.5 juta tongkol tahun ini. Bagi menjamin mutu dan kualiti jagung manis dui warna itu, syarikat Green World Genetics Sdn Bhd GWG diberi tanggungjawab melaksanakan pengeluaran benih jagung tersebut untuk dibekalkan kepada petani. Benih jagung manis Terengganu merupakan satu-satunya benih yang hanya terdapat di negeri itu dan menghasilkan jagung berwarna putih dan kuning. Malah pokoknya lebih lasak dan boleh dituai dalam tempoh 68 hari serta ditanam dalam 4 musim bergantung kepada keadaan cuaca. Pelancaran tanaman jagung manis Negeri Terengganu berlangsung di Taman Kekal Pengeluaran Makanan TKPM Rutapai Setiup.